Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin pagi terus hidupkan pagi anda. Saya Nur Jamalina Muhammad Jamali. Tajuk utama 21 Ogos. Istiadat angkat sumpah Perdana Menteri ke-9 berlangsung petang ini. Wanita jatuh LRT maut digilis. istiadat pengundian surat cara pelantikan dan mengangkat serta menandatangani sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri ke-9 dijadualkan pada jam 2.30 petang ini di Istana Negara. Pelantikan Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob itu diperkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Ia selaras dengan perkara 40-2-A dan perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan selepas mengadakan perbincangan khas Raja-Raja Melayu selama dua jam di Istana Negara semalam. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Ahmad Fadil Syamsuddin berkata, Al-Sultan Abdullah menzahirkan pandangan dengan pelantikan Perdana Menteri baru itu, maka kerajaan perlu meneruskan usaha-usaha memerangi pandemik Covid-19 dengan segera, keselamatan rakyat dan negara. Datuk Seri Ismail Sabri, 61 tahun yang sebelum ini menjawab tim Timbalan Perdana Menteri dilantik ke jawatan itu selepas Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan peletakan jawatan Perdana Menteri pada 16 Ogos lalu susulan kehilangan sokongan majoriti Ahli Dewan Rakyat. Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS berharap pelantikan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri baru akan mengukuhkan lagi hubungan Sabah dan Persekutuan. Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jinoor berkata, kerajaan GRS menyokong penuh pelantikan beliau dan berharap hubungan Sabah dan Persekutuan akan mempercepatkan usaha membangunkan negeri dan mengambil kira hak-hak Sabah. Datuk Haji Jinoor dalam satu kenyataannya juga berharap semua pemimpin bersatu, mengetepikan perbezaan dan terus bergerak mema memerangi pandemik COVID-19 serta membangun kembali ekonomi negara selepas pergolakan kepemimpinan di peringkat persekutuan diselesaikan. Beliau yang juga pengerusi GRS merakamkan ucapan tahniah terhadap Ahli Parlimen Bera dan berterima kasih kepada Perdana Menteri Sementara Tan Sri Muhyiddin Yassin atas khidmatnya kepada rakyat dan negara serta sumbangannya kepada Sabah. Seorang wanita maut selepas terjatuh dari tren transit aliran ringan LRT di stesen LRT Sentul Timur, ibu negara semalam. Ketua Polis Daerah Sentul, Assistant Commissioner Beh Eng Lai berkata, kejadian berlaku pada kira-kira jam 4.30 petang. Katanya rakaman kamera litar tertutup CCTV menunjukkan tindakan wanita berkenaan yang berjalan di atas tren yang tidak bergerak kemudiannya duduk di besi penyambung gerabak dan terjatuh apabila tren mula bergerak sebelum digilis. Jelasnya tiada sebarang dokumen pengenalan diri ditemui dan kes masih dalam siasatan. Sementara itu, jurucakap balai bomba dan penyelamat BBP Sentul memaklumkan kerja-kerja mengeluarkan mayat selesai kira-kira setengah jam kemudian sebelum diserahkan kepada pihak polis. Dalam pada itu, Rapid Rail Sendirian Berhad dalam kenyataan terpaksa menghentikan perkhidmatan laluan LRT Ampang Sri Petaling dari stesen Sentul Timur ke stesen PWTC disebabkan kemalangan itu. Pihak Rapid KL juga akan memberi kerjasama penuh terhadap siasatan selain meminta orang ramai untuk tidak menyebar gambar kejadian mahupun membuat sebarang spekulasi. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek menafikan pihaknya sudah menetapkan harga lantai bagi pakej umrah antara RM8,000 hingga RM9,000. Dalam satu kenyataan, Motek memaklumkan dakwaan yang dibuat oleh Pengerusi Persatuan Pengembaraan dan Agensi Pelancongan Selangor Safta Fatir Badri itu adalah tidak benar serta boleh mengelirukan orang ramai. Menurut kenyataan itu, harga indikator yang pernah ditetapkan pada tahun 2016 seperti yang telah dipersetujui oleh anggota Majlis Kawal Selia Umrah pada ketika itu adalah pada kadar 4900 ringgit Mutek berkata pihaknya sedang mengkaji faktor-faktor kenaikan kos khususnya susulan langkah-langkah kawalan pandemik COVID-19 dikenakan kerajaan Arab Saudi dan kerajaan Malaysia menurutnya sebarang perubahan akan dimaklumkan dengan turut mengambil kira pandangan semua pihak termasuklah pihak industri dan orang awam dalam kenyataan sama Motek memaklumkan semua syarikat pengendali umrah berlesen diberi kebenaran untuk memulakan aktiviti promosi berkaitan pakej umrah atau ziarah dengan memohon kelulusan iklan pakej ibadah itu di bawah fasa interim. Kelonggaran itu diberi sebagai persediaan awal ke arah pembukaan sempadan oleh pihak kerajaan yang disasarkan pada fasa 4 pelan pemulihan negara PPN. 10 lokaliti di Sabah dan Pahang bakal dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula ahad ini sehingga 4 September depan. Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara, Datuk Ruzi Masaad dalam kenyataan semalam memaklumkan empat daripadanya melibatkan enam perkampungan di daerah Kota Belut, Sabah. Ia membabitkan Kampung Kulambai, Kampung Kulambai Kupang, Kampung Kulambai Dundau, Kampung Labuan, Kampung Ambung Tolus dan Kampung Tuguson. Kawasan lain yang dikenakan PKPD ialah dua perumahan ladang di Lahat Datu serta dua taman perumahan membabitkan Taman Millennium dan Taman Kinabutan Ria di Tawau. Manakala daerah Tongot pula iaitu Kampung Tangkuyan. Sementara itu di Negeri Pahang, lokasi yang terlibat Taman Baluk Makmur dan Kampung Seberang Sungai Ular di Kuantan serta Flat Damai Taha di Temerloh. Tambah Datuk Rozi selepas meneliti analisa oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengenai penilaian risiko, PKPD tiga lokaliti di Sabah dilanjutkan sehingga 4 September. Kawasan berkenaan iaitu Bandar Sinsuran, University Condominium Apartment Fasa 2 dan Rumah Murah Kepayan di Kota Kinabalu. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP akan mempergiat pemeriksaan pematuhan SOP terhadap 22 subsektor perdagangan dan pengedaran susulan beberapa kelonggaran yang diumumkan baru-baru ini. Ketua Setiausahanya Datuk Sri Hasnul Zamzam Ahmad berkata pihak kementerian akan melaksanakan OPSAMAR itu iaitu pendekatan pemeriksaan secara berpakaian preman. Ia termasuk penyamaran sebagai pelanggan oleh lebih 2,000 anggota penguatkuasa kementerian itu bagi memastikan peniaga tidak melanggar SOP Fasa 1, 2 dan 3 Pelan Pemulihan Negara PPN. 22 subsektor perdagangan dan pengedaran telah diberi kebenaran untuk beroperasi semula berkuat kuasa 16 Ogos dengan syarat individu yang ingin memanfaatkan kemudahan itu telah menerima vaksinasi lengkap. Pembukaan sektor itu adalah satu usaha dan tanggungjawab seimbang secara bersama bagi tujuan merancakkan dan memulihkan semula ekosistem ekonomi domestik namun ia bukan satu kebebasan tanpa kawalan untuk peniaga mengabaikan SOP yang telah ditetapkan. Tindakan tegas akan dikenakan terhadap pelanggaran SOP PPN untuk memastikan SOP dipatuhi dengan serius dan keselamatan serta kesihatan rakyat dapat dijaga sepenuhnya sepanjang negara berdepan pandemik COVID-19. Penduduk dan pengusaha pelancongan di Pulau Redang Terengganu lengkap menerima dua dos suntikan vaksin COVID-19. Menerusi program outreach imunisasi COVID-19 itu sekaligus menepati sasaran kerajaan negeri untuk mewujudkan imuniti kelompok di Pulau Peranginan di Terengganu menjelang hujung bulan ini. Program PPV Outreach di Sekolah Kebangsaan Pulau Redang membabitkan kerjasama Jabatan Kesihatan Negeri, Jabatan Pelancongan Negeri Terengganu dan Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA. Ia membabitkan 1,273 penerima dan mereka telah menerima dos pertama vaksin pada 30 dan 31 Julai lalu. Alhamdulillah lah, saya cukup lega lah apabila uh, penduduk Pulau Redang mendapat uh, dos yang kedua ini dan harapan saya supaya uh, selepas pada ini di Pulau Redang kita dapat uh, kelonggaran untuk menjalankan aktiviti-aktiviti sehari yang seperti biasa. Lebih-lebih lagi uh, Pulau Redang sebagai pulau pelancongan kita harap uh, sektor pelancongan ini dapat dibuka dan uh, kerana sebahagian besar penduduk Pulau Redang ini terlibat dengan sektor pelancongan ini Selain memberi suntikan di SK Pulau Redang, agensi terlibat turut melakukan pemberian vaksin dari rumah ke rumah, antaranya membabitkan golongan warga emas dan orang kurang upaya OKU. Kehadiran hampir 100%. Kerjasama sangat erat termasuk mereka yang tidak dapat datang ke sini, kita pergi ke rumah pun mereka memberi kerjasama yang sepenuhnya. Bagi penduduk, mereka berharap situasi itu akan dapat merealisasikan gelembung pelancongan domestik seterusnya merancakkan kembali sektor ekonomi di pulau berkenaan selepas dua tahun tidak dapat beroperasi. Operasi mencari dan menyelamat dua lagi mangsa yang dipercayai masih hilang dalam kejadian banjir akibat fenomena kepala air di Yan Kedah yang masuk hari keempat belum dapat mengesan mangsa. Ketua Polis Daerah Yan, DSP Shanaz Akhtar Haji berkata operasi pada semalam masih tertumpu di lokasi kedua-dua mangsa dilaporkan hilang iaitu Titi Hayun dan Batu Hampar. Namun pasukan SAR tidak menemui sebarang petunjuk. Semalam, operasi membabitkan 308 anggota daripada pelbagai agensi dan telah menggunakan unit drone daripada polis dan bomba untuk mengesan mangsa. Namun, sehingga operasi ditamatkan 4 petang, tiada petunjuk berhubung keberadaan mangsa. Operasi mencari bersambung pada jam 8 pagi tadi dengan menambah kekuatan anggota pasukan selain mendapatkan bantuan unit udara polis. Setakat ini kawasan pencarian telah diperluaskan termasuk ke kawasan perairan berhampiran berdasarkan penemuan mayat mangsa keempat yang dijumpai di Kuala Sungai Udang kemarin. Menurutnya operasi mencari mangsa turut berdepan sedikit kesukaran memandangkan kawasan pencarian adalah berbatu dan berlumpur yang menyebabkan pasukan mencari mengambil masa lama untuk memeriksa sesuatu kawasan. Dalam pada itu, Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA memperuntukkan bantuan hampir RM5 juta ringgit bagi melaksanakan kerja pembaikan kerosakan sistem bekalan air, saliran dan pengairan serta tebatan banjir di Yan dan Kuala Muda. Ketua Setiausaha KASA, Datuk Seri Insinyur Zaini Ujang berkata, peruntukan itu telah digunakan serta-merta bagi membolehkan kerja pemulihan dijalankan dengan segera. Menurutnya, Kerajaan Kedah pula akan memperbaiki kerosakan infrastruktur seperti bekalan elektrik, sistem perparitan, jalan raya dan jambatan. Perkara itu ujarnya diputuskan hasil perbincangan dengan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur di kediaman rasmi Menteri Besar kemarin. Beberapa penempatan di Yan dan Kuala Muda dilanda banjir pada Rabu lalu akibat fenomena kepala air di kawasan puncak Gunung Jerai dengan meragut empat nyawa setakat ini selain mengakibatkan kerosakan pelbagai infrastruktur, fasiliti dan kemudahan. Kasa mengenal pasti dua punca utama yang menyebabkan kejadian banjir itu iaitu hujan lebat luar biasa dalam tempoh singkat di kawasan puncak Gunung Jerai menyebabkan fenomena kepala air. Beliau turut memaklumkan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara (SPAN) telah menyelaraskan kerja-kerja pembaikan dan pemulihan bekalan air termasuk menggerakkan regimen pakar pengendalian air ke 60 regimen askar jurutera diraja Askar Watania. Sementara itu, Biro Kebajikan AMNO Malaysia menyalurkan bantuan kepada seribu isi rumah yang terjejas. Pengerusinya, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim berkata, sumbangan fasa pertama kepada 600 isi rumah diserahkan kepada AMNO bahagian jerai untuk diagihkan kepada mereka yang memerlukan. Mereka memerlukan keperluan asas, contohnya tempat tinggal, tempat tidur. Jadi tilam lah. Kami ada tilam, kita offer tilam, queen, queen size, bantal, selimut, toto periuk belanga dapur gas ini yang yang asaslah yang mereka perlu immediately jadi kita dah turunkan dan kita serahkan kepada uh, yang bahagia uh, Datuk Seri Jamil Khair budi bicara uh, macam mana pergerakan yang diusahakan oleh Ahnu uh, bahagian uh, Jerai Bantuan akan disampaikan melalui data yang diperolehi dari pihak berwajib dan disahkan menerusi laporan polis. Ketua-ketua bahagian negeri Kedah juga katanya telah membawa tenaga sukarelawan bagi membantu proses pengagihan bantuan selain membersihkan rumah mangsa. Pengasas rumah bonda didakwa di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur atas pertuduhan mengabaikan sehingga menyebabkan remaja perempuan sindrom Down mengalami kecederaan fizikal dan emosi antara Februari hingga Jun lalu. Siti Bainon Ahmad Razali, 29, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Israelizam Sanusi. Mengikut kertas perendawaan, tertuduh yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga remaja berkenaan mengabaikan sehingga menyebabkannya mengalami kecederaan fizikal dan emosi. Siti Bainun didakwa melakukan perbuatan itu di rumah di Seksyen 10 Wang Semaju antara Februari hingga Jun lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 31 Kurungan 1 Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001 yang membawa hukuman denda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak melebihi 20 tahun atau kedua-duanya. Hakim menetapkan jumlah jaminan RM12,000 dan menetapkan syarat tambahan iaitu tertuduh tidak dibenarkan mengganggu mangsa dan saksi pendakwaan. Tarikh sebutan kes ditetapkan 4 Oktober ini untuk penyerahan dokumen. Remaja 14 tahun yang memecah masuk pintu sebuah pasar raya menggunakan jentera forklift dihadapkan ke mahkamah dengan tuduhan mencuri 30 telefon bimbit di Arau Perlis Malam. Bagaimanapun, tertuduh mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Kamaliza Mazin. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa memecah masuk bangunan pasaraya C-Mart di Arau dan mencuri 25 buah telefon bimbit di premis Bijak Teknologi, manakala 5 buah telefon bimbit lagi dicuri di premis LS Digital Teleshop. Kesalahan itu didakwa dilakukan pada 4 Ogos antara 4 hingga 4.30 pagi. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 457 Kanun Kesiksaan yang boleh dikenakan hukuman penjara hingga 14 tahun dan dikenakan sebat atau denda. Difahamkan tertuduh yang berasal dari Cuping itu sudah berhenti sekolah. Mahkamah kemudian membenarkan remaja itu diikat jamin sebanyak rm ringgit dengan seorang penjamin. Kes akan disebut semula pada 22 September depan. Pada 4 Ogos lalu, sebuah pasar raya di Arau dipecah masuk menerusi pintu belakang yang dipecahkan penjenayah menggunakan jentera forklift besar impaknya selepas hasil pantas menampilkan proceeding kemampuan. ini secara dan kewangan maya berita di jari subscribe youtube bulletin tv3 Bertemu kembali, operasi pemindahan pengangkutan udara terbesar dan paling sukar pernah diadakan dalam sejarah. Itu yang dinyatakan Presiden Amerika Syarikat Joe Biden merujuk usaha yang sedang digerakkan untuk membawa pulang rakyatnya keluar dari Afghanistan. Bagaimanapun, beliau berjanji untuk memastikan setiap rakyatnya yang ingin pulang akan dibawa keluar. I cannot promise what the final outcome will be or what it will be that it will be without risk of loss. But as Commander in Chief, I can assure you that I will mobilize every resource necessary. Biden berkata demikian dalam ucapannya dari White House yang disiarkan di televisyen. Beliau turut menekankan mengenai ancaman dalam menyelaras operasi pemindahan itu sambil dikelilingi pejuang Taliban yang mengambil alih ibu kota Afghanistan ahad lalu. Jelasnya pasukan tentera sudah membawa keluar 13,000 orang dari Afghanistan sejak 14 Ogos lalu dan 18,000 sejak Julai lalu dengan ribuan lagi akan dipindahkan dengan penerbangan sewa khas. Facebook menutup sementara ruang untuk pengguna melihat atau mencari senarai akaun rakan di Afghanistan. Ia bertujuan melindungi pengguna Afghanistan daripada menjadi sasaran Taliban. Perkara itu dinyatakan Ketua Dasar Keselamatan Media Sosial Berkenaan, Nathaniel Gleischer. Ujarnya, Facebook telah membangunkan perisian bagi membolehkan pengguna di Afghanistan menutup sementara akaun mereka. Facebook sebelum ini menyekat Taliban menggunakan perkhidmatannya dan menghapus kandungan yang mengandungi propaganda kumpulan. Lanito. Serangan tentera Syria mengorbankan 8 kanak-kanak dan seorang wanita di kubu terakhir pemberontak Idlib dalam tempoh 2 hari. Menurut badan pemerhati Syria untuk hak asasi manusia yang berpangkalan di Britain, serangan artileri awal pagi ini di sebuah kampung Kansafra di barat laut Idlib membunuh 4 kanak-kanak. Sehari sebelum itu, serangan di sebuah kampung di Balsun meragut nyawa 4 kanak-kanak dan seorang wanita. Wilayah Idlib didiami hampir 3 juta penduduk. Dengan dua pertiga daripadanya sudah menetap sejak perang saudara sedekat lalu. Bagaimanapun, sebahagian besar wilayahnya dikuasai bekas sekutu Al-Qaeda Syria, termasuk beberapa pemberontak dan militan lain. Perjanjian gencatan senjata yang dilakukan oleh sekutu rejim Rusia dan pemberontak Turki melindungi wilayah itu dari serangan ketenteraan Kerajaan baru sejak Mac 2020. Namun serangan ditingkatkan tentera Kerajaan di selatan Idlib sejak Jun lalu. besar impaknya. Pantas ]nya. menampilkan proseding ini secara dan kewangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Beralih ke berita sukan, Kuala Lumpur City KLCFC mempamer prestasi terbaik apabila menewaskan Sri Pahang FC 2-0 dalam aksi Liga Super Semalam. Satu lagi perlawanan Liga Perdana menyaksikan Selangor FC 2 mencatat keputusan seri dengan Johor Darul Takzim 2 FC. Di Stadium Darul Makmur, dua pasukan pertengahan bertembung iaitu pasukan tangga ke-6 Kuala Lumpur City FC dan Sri Pahang yang menduduki tempat ke-9. Skuad kendalian Boyan Hodak itu mencemaskan tuan rumah apabila hampir menjaringkan gol pendahuluan menusi Zafri Yahya, tetapi bola rembatan pemain tengah itu berjaya ditepis keluar penjaga gol Daniel Waufyudin Saadun. Kuala Lumpur City sekali lagi memiliki peluang tetapi Romel Morales gagal melakukan penyudah tepat walaupun hanya berhadapan dengan Daniel Wafiuddin. Tuan Rumah Lewat mendapat rentak permainan apabila hinggalah berupaya melakukan beberapa percubaan ke gawang lawan. Empat minit bersambung babak kedua, gawang Tuan Rumah dibolosi hasil jaringan pemain tengah Morales untuk mendahului 1-0. Tersintak jaringan itu, skuad bimbingan Dola Saleh kembali mengatur strategi untuk mencari gol penyamaan tetapi dinafikan pertahanan kental KL City. Sebaliknya, pelawat berjaya menjaringkan gol kedua hasil sentuhan Zafri yang menerima hantaran daripada K Partiban pada minit ke-70. Dua gol pada babak kedua itu memastikan pelawat membawa pulang tiga mata. Sementara itu, Johor Darul Takzim II yang menduduki tangga keempat Liga Perdana turun berkunjung melawan pasukan tempat kelima Selangor FC2. Aksi di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras itu menyaksikan barisan muda The Red Giants memperoleh jaringan seawal minit ke-21. Hasil simbakan penalti ini disempurnakan oleh Alexander Amio. Separuh masa pertama berkesudahan dengan kedudukan satu sama apabila Fernando Rodriguez mencatat nama selaku penjaring JDT2. Perlawanan tampak seimbang selepas rehat dengan saling berbalas-balas asakan. Tetapi kedudukan satu sama tidak berubah hingga whistle penamat ditiup. Membuatkan kedua-duanya terpaksa berpuas hati berkongsi satu mata. Sekian paparan buletin pagi. Bersama kita semarakkan semangat patriotik menjelang sambutan Hari Kebangsaan. Manfaatkan media sosial dengan menyebarkan mesej cintakan negara. Saya Nur Jamalina Muhammad Jamali. Assalamualaikum dan salam hormat.